Koprol Besar Sariman Hairani, 57 tahun, veteran 19 Regimen Askar Melayu Diraja Mekanis yang hilang upaya kekal akibat insiden langgar lari di Banting Selangor tahun lalu, hari ini mendapat perhatian Jabatan Hal Ehwal Veteran Akatan Tentera Malaysia. Sariman yang lebih mesra dengan panggilan Wak Sariman hilang punca pendapatan selepas insiden terbabit dan kini hanya bergantung kepada pencen bersih RM580 sebulan bagi menampung isteri dan anak bongsunya serta bapa mertuanya yang sudah berusia. Okey, Datuk, boleh Datuk ulas sikit berkenaan dengan kes seorang daripada anggota 19 bekas 19 Melayu kita yang kita laku dalam bincang tentang macam mana Datuk kes dia dan mungkin bantuan nanti akan Jeff selepas ini. Okey, Datuk Bia Somalia ni yang bernama Cik Sariman ni memang Jeff boleh bagi pada beliau. Cuma beliau ni mungkin tidak mengetahui apa bantuan yang beliau boleh menerima daripada Jeff ataupun daripada kerajaan. Tapi yang dikeluarkan dalam keadaan ni, beliau telah dilanggar lagi. Jadi beliau juga boleh dapat bantuan perubatan kerja sekiranya dia memberikan peralatan sakit ataupun rawatan-rawatan. Dan Cik Sariman ni pegawai saya akan pergi melawat dia pada hari ini dan mendapatkan maklumat-maklumat ataupun apa bantuan-bantuan yang kerajaan boleh bagi lalu Jeff kepada beliau untuk beliau meneruskan kehidupan seperti insan-insan lain. Ketika pertempuran dalam misi menyelamat 70 anggota elit US Ranger yang membabitkan 114 anggota 19 Regimen Askar Melayu Diraja, Wak Sariman yang ketika itu bertugas menjaga pos kawalan Markas Malaysia di Mogadishu adalah individu yang mengangkat mayat Allahyarham Korporal Mat Aznan Awang yang terkorban selepas ditembak militan Somalia menggunakan peluru berpandu RPG. Setakat ini berapa sebenarnya jumlah veteran dan daripada itu berapa banyak yang menerima pencen yang dibantu oleh Jeff yang di bawah tanggungjawab dia? Setakat ini jumlah keseluruhan Jeff ataupun veteran ada sampai 365,000 orang yang daripada jumlah tersebut yang menerima pencen lebih kurang dalam 107,000 lebih.